comel gila random ni. Mesti dia confused. Dia... Aku C4. Mesti nak letak What? Sekejap, member aku. Okay guys, so hari ni saya akan ajak kawan-kawan saya ya. Kawan-kawan saya yang paling rude. Ya, dia ni, dorang ni kaki buli budak ya. Macam mana imut eh? Wait, beli. Who is this? Selainnya, I tak serang tau, this is you. Aku pun. Top, this is like. So this is acapan 68. Dan kita ada skeleton. Babi aku duduk. Baru nak intro dia dah cakap. Amen. Eh susah saya bawa. Nanti kena ganggu dia tau. God, this is like the most ugly guy I ever met. Cuba tekan. Imagine je dia tengok tingkat dia nampak muka. Humpback. Square. Okay. Merombik. Buka sekejap, aku boleh pakai baju ke? Boleh lah, Mai. Layu boleh pakai baju lah. Tak, I nak cari C4. Ada C4 kat sini. Duduk atas ni. Di perayaan. Not you. Member aku bising. Ya lah. Tempat di perayaan, lepas tu kau tangan kau kat atas. Kau nak hampus lah ni. Wait, dia marah. Okay, kita ada troll kat sini. Hello si adik manis, buat apa tu? Kau rumah mana? Comel gila random ni. Mesti dia confused. Aku kan C4. Masalah. What? Nampak C4 aku kat tangan aku ni. I think tekan R2 kot. R2 kot, cuba. Tak. Oh. Ada? Jap. Member aku. Dia dah punya game. Eh, dia punya lumba kot. Okay. Let's go. I don't know. Sama ni. Aku mati. No. Jangan gerak. Cepat. Jangan gerak. They won't target you kalau you tak gerak. See? Aku di sini semua orang duduk di sini eh. Alah, bom tu tak sampai mana, noob. Oh, dia kena the last one survive. Haa. Okay, jangan gerak. Eh, siapa hijau ni? Jangan tolak aku. Shit, man. Api sang. Oh my god. Siapa kena? Bukan aku. Mohamad tu hampir kenakan aku. Ya, jadi. Eh, ada Among Us. Macam Among Us. Mana? Among Us. Ni kan ni. Stay hydrate. Mana air tu? Tak ada pun? Minum. Minum guys. Minum dulu guys. Kita menang. Tak, tengok atas ni. Eh, mana petak? Oh, merah. Okay, nice. Hey. Tembak tekan X eh. X. Aku tekan R2. Apa ni? Pisang korang. Petak ke apa? Petak ke R2 ke? Kau explore semua. Tu. Belahan. Sampai mati. Weh, okey. Acak dah ada. Ai nampak acak. Cina balik sial. I want you ke yang kena? Wah. Balik dekat apa? Triangle? Balik dekat apa? That guy is... Good ke? Good. Okay, you nak target this guy eh? Yes. Okay, then I target tu yang devil tu sebab nama dia. Nampak devil macam acah pro lah kiranya. Tengoklah muka dia apa. Dia dah ramai kat sini, aku ni lah buat perempuan sebelah aku. Bye. Budak-budak sebelah aku ni. Oh, aku faham. Kita kena bunuh orang macam Game Among Us lah. Kita kena cari siapa murder tu. Tengok aku teka betul, okay? Hati ni bos. Lucu siapa yang you nak balas dendam, mana yang you nak bunuh. Fakor. Hacker. Eh, hacker. Hacker ke Jezi? Wih, sebab amat. Ya, jadi perempuan tu tak pakai baju. Mana hacker tu? Ini hacker sebelah je. Who vote me, Sia? Vote you. Dah balik? Haa. Kill the, motherfucker. Kill the. Hacker. Kill aku siap. Oh! Okay, let's go! Okay. This
Fuck you. No, MB. Oh, damn. Aku kena orang kena. Ambilah DC aim aku ya. Siapa ya? Mati aku, bye. Langgak lah, babi. Kenapa dia tak pasal tinggal? Aku tak tahu.